Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala rasulihil amin Nabiyina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'd Sambungan pelajaran kita dalam kitab al Ataupun dia panggil Syama'ilun Nabi Sallallahu alaihi wasallam Iaitulah sifat-sifat Nabi Nabi dari sudut kejadiannya dan juga dari sudut akhlaknya perangai Nabi tingkah laku dia dan perbuatan dia kita telah sampai ke bab yang ke-38 bab yang ke-38 babu maja'a fi kalami rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi samari iaitulah bab yang menceritakan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bercerita bercakap pada waktu malam jadi waktu malam ni ada kalanya Nabi kita bercakap tapi bercakap dengan siapa? bercakap dengan keluarga dia, dengan isteri dia kita ni duduk bercakap kedai kopi tak tahu cerita apa tak? balik entah pukul berapa akhirnya subuh terlepas nah, itu masalah jadi as-samar huwa sahar ba'da hadatil lail Maka Nabi kita sallallahu alaihi wasallam larang daripada kita bercakap selepas daripada solat Isya. Kecuali percakapan suami dengan isteri dia dia boleh dia buah-buah sambil nak tidur tu boleh. Adapun uh, perbualan zaman kita hari ini termasuk dalam musibah yang besar. Apabila manusia berbuah sampai tengah malam, subuhnya terlepas. Ini musibah dia kita mula dengan hadis yang ke kitab asal dia 252 dalam kitab terjemahan 242 jadi dia buang yang berulang ataupun dia buang yang ada sanak saja tak ada hadis jadi kurang 10 hadis hadis uh, 242 terjemahan ataupun asalnya 252 iaitulah hadis uh, عن مسروق عن عائشه قالت: حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليله نساءه حديثا فقالت امراه منهن كان الحديث حديث خرافه فقال اتدرون ما خرافه؟ ان خرافه كان رجلا من عذره asaratul jinnu fil jahiliyyati famakasa fihim dahra thumma radduhu ila al insi fakana yuhaddithu an nasa bima ra'a fihim min al a'ajib faqala an nasu hadithu khurafa Hadis yang pertama ini ada masalah dari sudut sanaknya dhaif matan dia ada nakarah maknanya ada benda yang pelik ada nah, dengar terjemahan dia jadi hadis ini daif Kata daripada Aisyah dia berkata, pada suatu malam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bercerita suatu cerita kepada isteri-isterinya. Nabi kita cerita kepada isteri dia, hik berhikayat. Maka seorang isterinya berkata, cerita itu seolah-olah cerita khurafat. Ah dengar ni. Malam ni kita akan jumpa sanad khurafat. Tahu mana khurafat? apa dia ha? apa dia khurafat cerita karu tak tak? itu dia panggil cerita khurafat mana cerita karu maka bila isteri dia kata ai kaanna kaanna alhadis hadis khurafah macam hadis khurafah ya ni maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pun bertanya apakah kamu tahu apa itu khurafat mu tahu gapo khurafat tu ya pa mu tahu kata tu sesungguhnya khurafat adalah seorang lelaki laki ha khurafat ni nama orang khurafat ini nama orang daripada bani uzrah yang ditawan oleh sekumpulan jin di zaman jahiliah dia duduk berjalan khurafat ni jin pun tangkap dia buat lagi balik kampung dia ha sudah awal well. dengar cerita jin malam ni maka dia tinggal dalam waktu yang lama bersama jin kemudian mereka pun pulangkan semula kepada manusia lama dah jin ni duduk pera dia ah, ha, tak balik lah balik kapal mula pula hmm. maka dia menceritakan kepada orang ramai apa yang dia lihat perkara-perkara pelik dalam masyarakat jin maka orang ramai pun mengatakan ini cerita khurafat ha, jadi khurafat ni dah jadi satu uh, jenama kepada cerita yang tak boleh nak, tak boleh nak terima oleh akal benda pelik jadi panggil cerita khurafat. Kita hari ni pun kalau kita tanya, cerita apa pelik ni? Ah cerita khurafat tu. Bahasa jenis tak tahu mari mana riwayat dia, sana mari mana itu dia panggil cerita khurafat. Jenis cerita khurafat ni ambil di sini. Cuma pelajar-pelajar kita kena tanda hmm, tanda sini. Innal hadis hadis ini lam yasbut. Tidak sabit. Uh, ma'fu fu bi madhli nakar dia dia panggil matan dia pula ada benda yang yang pelik yang nakarah sebab apa nakarah sebab macam mana isteri nabi boleh kata ke hadis nabi itu seperti cerita khurafat ada nabi ni dia bercakap cakap betul takkanlah nak isteri dia condemn cerita nabi macam khurafat macam kita lah buang isteri kita nak suruh dia suka kita bawa lah cerita pelik-pelik cerita pak pandi ke cerita apa sampai kita nak pelik cerita Raja Lawak lah sampai kita ni Pak pandai sampai dulu cerita Abu Nawas lah jadi akhir sekali suka lah orang ni dengar tapi dia tahu dah cerita khurafat cerita tak ada, tak ada sandaran itu dia cerita khurafat jadi kata ulama man nakaratul matan matan hadis ini nakarah sebab isteri dia macam mana boleh kata ke hadis nabi khurafat ha, jadi benda pelik di situ ha nah, tu jadi cuma kita boleh lah ambil cerita hadis yang berikutnya hadis 253 ataupun 243 ini ini hadis panjang ha, dengar baik-baik ni Iaitulah cerita 11 orang wanita 11 orang wanita di zaman dulu Zaman jahiliah Jadi, kata di ulama hadis uh, Kata di Az Zubair ibn Bakar Mereka ini, orang perempuan sebelah orang ini Duduk di kampung di, di negeri Yaman Duduk di Yaman Mereka keluar dalam satu majlis lahwin Majlis orang panggil suka-suka ya macam majlis pesta gitulah majlis tak ada kerja kata kita orang lain kata majlis tak ada kerja dia duduk buah situ jadi bila tak ada kerja masing-masing minta supaya kawan dia cerita tentang suami masing-masing ha, dengar ni ha, dengar ini patut hadis ni puak muslimat kena dengar ni boleh tak boleh kita cerita tentang suami kita hadis ini an urwata an aisyata qalat Jalasat ihdam ra'atan fata'ahadna wa ta'aqadna alla yaktumna min akhbari azwajihin shay'an Tengok uh, mak kata Aisyah Sebelas orang wanita sebelas orang perempuan duduk berjanji dan berikat duduk ramai-ramai buat dia bersama untuk men untuk tidak menyembunyikan sesuatu pun ha kita cerita malam ni Cerita direct Open Cerita Jangan, jangan sembunyi rahsia Mengenai suami masing-masing Mu -masing. ha, cerita dia suami dia Suami dia suami dia Apa cerita? Ini cerita ni Aisyah Cerita kepada Nabi SAW Nabi duduk dengar ha, Ini cerita Kita hari ni Kalau nak cerita sikit Orang kata nak buka cerita Eh Marah dah suami ni oh, Tak ada kerja lah eh. Suami kena dengar Isteri nak nak bercerita faqalatil ula seorang perempuan yang pertama berkata ah, zauji lahmu jabalin jamalin ghassin ala ra'si jabalin wa'rin wa la sahlun fayurtaqa wala saminun fayuntaqal tengok hak pertama kata apa suamiku seperti daging unta yang kurus kering ah lagu mana suami dia ni berat ni ha yang berada di puncak gunung dohlah dagingku di atas bukit pula nak ambil dia bukan main payah sukar sampai kepadanya tidak mudah didaki dan tidak ada lemak yang boleh diambil ah bagaimana agak-agak nak kata apa ni suami lagu ni ni apa apa pegangan ni hmm jadi kita tengok dalam kurungan tu ada cerita dah dia cuba hurai terus mana yang yang pertama ni nak ceritanya suami dia ni tak banyak faedah lah tak banyak faedah dah lah macam daging macam daging kurus tapi berada di puncak gunung maknanya sombong orangnya orangnya sombong angkuh dan tidak mudah didaki maknanya perangai buruk lah dan tidak ada lemak maknanya tak ada kebajikan la qalilul ifadah wal ihsan jadi tak dapat faedah mana dengan suami lagu ni bahasa jenis agah eh tapi orang panggil payah bahasa payah kira itu yang pertama kata yang kedua pula kala perempuan yang kedua pula cerita zauji la abu suhabarahu inni akhafu alla azarahu in azkur iz, in azkurhu azkur azkur ujarahu wa bujarahu Ay, ayah ni nak baca lagu ni ni nah Tengok kata Zawji la abusu khabarahu Inni akhafu alla azarahu In azkurhu azkur ujarahu wa bujarahu Mula nah, anak-anak kita ni belajar bahasa Arab ni lah ha. Nah, kena orang ni berasa nak klik selalu Dia kata apa? Suamiku aku tidak sanggup menceritakan halnya Kerana terlalu banyak keburukannya Dan aku bimbang tidak habis untuk menceritakannya Kalau aku nak cerita pak cerah tak habis sekiranya aku menyebutnya aku akan menyebut keaipan dan keburukannya jadi baik aku duduk diam tak usah duduk cerita apa ha, yang perempuan ni bagus dia kata suami dia ni banyak masalah tak payah duduk cerita pakai sekat tu ya hmm. ha, senang ke dia tak qala tisali satu zawji al ashan ha. in antik utallak wa in askuk askut u'allak Ha, boleh baca agak-agak. Saya -agak. cerah sekali. Ha? In antik utallak. Wa in askut u'allak. Yang ketiga kata, suamiku sangat panjang ceritanya. Sang manjanya sangat banyak keburukan dia. Lah. Jika aku bercakap tentang keburukannya, nasai aku akan diceraikan. Dan jika aku diam, aku tergantung seperti tak ada suami. Dia panjang gantung tak bertali. Tak tahu nak kata apa aku. Kalau aku duduk dia, lagu ni lah. Tapi kalau aku cerita kena cerai. Tak boleh kata apa, pakai senyap gitu. Lai, buak-buak berlaku buat dia ndak. Qalatir rabi'atu, ya kepak pula cakap. Zauji kalaili tihama. La harun wala qurun. Eh? La harun wala qurun. Wala makhafah wala sa'amah. Ah, ini comel kata yang keempat suamiku seperti suasana malam di Tihamah Tihamah ni dataran antara laut dan gunung berhawa yang dia punya udara dia sejuk sederhana tidak rasa panas dan tidak rasa sejuk yang melampau tidak rasa takut dan tidak rasa jemu agak-agaknya apa dia orang ni eh? jadi suami dia ni suami yang baik lah ni orang panggil tenang dia ni ha, duduk dekat dia tu tak, tak jemu ada je benda-benda yang dia boleh cerita dan menyukakan isteri kalat kelima zauji in dakala fahida wa in kharaja asida wala yasalu amma ahida berkata yang kelima suamiku bila di rumah macam harimau dahan kau di harimau dahan tu banyak tidur balik cak nak tidur ker selalu tak ada kerja apa dah dia tu dan bila luar rumah macam singa sangat berani di medan perang dan dia tidak pernah bertanya bagaimana dibelanjakan nafkah yang diberikan nah, jadi ada, ada kata uh, dia puji suami dia ni, sebab uh, bila dia balik bila balik rumah baik orangnya dia kata apa ni, dah kata macam pahak ni orang yang uh, baik dengan keluarga dia ketika dia keluar rumah macam singa yang berani dan dia tak tanya, aku beli apa diikut ikut aku ya. Ha, nah, itu baik. Ada orang yang mengatakan tak. Ba'dhu madhan suami dia ni macam singa berani tapi bila balik macam harimau apa apa ni? Harimau bintang, harimau kumbang, cak tidur ya. Hmm, ada juga suami lagi tu kelik cak kerong, ya tidur. Banyak tidur dia ni. Ha, nah, jadi itu suami dia. Qalatis satu, Panjang cerita ni. Kata yang keenam pula zauji in akala lafa wa in shariba istafa wa in ittaja'a iltafa wa la yulijul kafa liya'lamal basa. Yang keenam kata suamiku jika dia makan dia dia pulun. Oh, mana kalau dia makan dia bahaya apa habis. Ngak, ngak tak boleh reti. Dan jika dia minum dia habiskan semuanya. Jika dia tidur dia balutkan tubuhnya dengan pakaiannya tidur sore dia dan dia tidak pernah memberi perhatian untuk mengetahui keadaan atau kesedihan istrinya mana orang panggil uh, pentingkan diri dia je cara kemakan lepas tu dia tidur tak cara ke isteri Oh, yang ke berapa ni yang ke yang ke enam yang ketujuh kata apa zawji ayayau au gayayau tabaqau kulluda'in lahuda'a syajjaki au fallaki au jama'a kullal laki payah ni payah nak baca lagi tu dia. maksud dia nya suamiku dia kata ayah ya minal ai inhimak fi syarr mana banyak banyak kejahatan dia segala urusannya bodoh nah Segala penyakit manusia ada pada dia berlaku. Jenis palah dengan orang jenis tak jomelah. Memecahkan kepalamu menyumbingkan anggotamu atau terhimpun semuanya bagimu. Maknanya bahasa jenis hak. masalah berat berlaku tu. Yang ke qaalatis saminat tu zauji al-masu. Eh? Zauji al-masu masu arnab. Warihu rihu zarnab. Ah, lagu mana ni? yang ke-8 kata suamiku sentuhannya sentuhan arnak arnak lah kau dah sentuh eh? gosok-gosok gitu ya dah. dan baunya bau pandan mana baunya wangi oh, ah, ni, bahasa jenis jenis, jenis, jenis jenis puji suami ni, ni. tidak kata suami aku pun tiuk tak yang ke-8 yang ke-9 Zawji Rafi'ul Imad Tawilun Nijad Azimur Ramad qaribul bait minan nad suamiku umpama tiang yang tinggi mana orang yang tinggi ni mana orang yang mulia lah dia tu panjang tali pedangnya ha, bila tali pedang panjang mana tubuh dia tinggi abu bertimbun rumah aku tu abu saja mana abu ni banyak masak lah sangat pemurah kerana banyak masak bagi tetamu rumahnya dekat dengan kelab tempat orang-orang berkumpul jadi suami dia ni dah lah tinggi bahasa jenis pemurah pula jauh orangnya Qala al-ashirah kata hak 10 pula yang ke-10 kata apa zauji malikun wama malikun khairum min zalik lahu ibilun kasiratul mubarik qalilatul masarih idza sami'na sautal mizhari ay qanna annahu nahwalik yang ke-10 kata, ke kata apa suamiku seorang pemilik mana banyak harta pemilik apakah yang lebih baik daripada yang demikian itu yang aku akan ceritakan nanti beliau memiliki unta yang banyak kandangnya oh kaya jarang dibawa keluar ke padang ragut apabila unta-unta itu mendengar suara-suara alat-alat muzik mereka mereka tahu bahawa mereka akan disembelih bagi menjamu tetamu jadi dia pujilah suami dia ni suami bahasa jenis uh, pemurah orangnya yang ke sebelas ini yang terakhir dia panggil cerita Ummu Zara qalatil hadiyata asyar kata yang ke sebelas Zawji Abu Zar'in Wama Abu Zar'in Anasa min huliyin uzunay Wama la'a min syah min adudi Aduday Wabajahani Fabajah Fabajahat ilayya nafsi Wajadani fi ahli gunaymatin Bishakin Faj'alani fi ahli sahil Wa atitin da'isin Wa munakin fa indahu aqul fala uqabbah wa arqudu fa wa ashrabu fa bahasa dia tu tinggi kalau kita belajar suruh nak faham apa payah kata perempuan yang ke sebelas suamiku ialah Abu Zar'in siapa dia sini Abu Zar'in eh? ni kena cari juga seorang kata Abu Zar'in ni eh? ya. wak kita ada wak kena panggil wak ni Abu Zar'in pulak kali Abu Zar'in ya eh? Apakah Abu Zar'in? Siapa Abu Zar'in ini? Dia yang menggerakkan kedua telingaku kerana perhiasan. Allah, telinga aku ni berat dah. Yang kata, yang kata subai ke dia, dia, dia anting-anting. Dia memenuhkan lemak pada dua lenganku. Dulu aku kurus, lalu ni gemuk. Ha. Dia menyukakanku, maka hatiku menjadi senang. Dia mendapati daku dari keluarga gembala kambing yang miskin di ceruk gunung. Maka dia menjadikan daku dalam keluarga pemilik kuda unta dan hasil ladang yang siap untuk dinikmati ketika bersamanya aku berbicara dia tidak pernah memperlekehkanku aku dapat tidur sehingga pagi dan aku minum hingga kenyang dan puas ah sudahlah. ni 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 ha yang ke sebelah ni kuat muji ni ummu abi zar'in fama ummu abi zar'in uqumuha radah wa baituha fasah ib Abu ibu Abu Zar maka apa pula ibu dia mak dia tu apa ibu maknya mak mertua dia siapa dia memiliki peralatan rumah dan dapur yang besar-besar rumahnya luas oh, dia puji tu tua dia Ibnu Abi Zar'in fama Ibnu Abi Zar'in madja'uhu kamas kamas kamasal shatbah wa tusbi'uhu zira'ul hafrah anak laki-laki Abu Zar'a Maka apa pula anak lelaki Abu Zar'a batang tubuhnya ramping bagaikan tangkai kurma yang terjuntai dia boleh kenyang dengan sepotong kaki kambing. Mana oh, koruhlah ni budak ni. Kena sepotong kambing, kaki kambing itu kenyang dia. Bintu Abi Zar'in. Fama bintu Abi Zar'in ta'u ummiha wa ta'u ummiha mil'u kisa'iha wa ghaizu jarayza Anak perempuan Abu Zarq maka apa pula anak perempuan Abu Zar dia mentaati ibu bapanya badannya berisi memenuhi pakaiannya montel membuatkan teman-temannya merasa iri hati terhadapnya kerana keelokan rupa dan baik budi pekertinya jariatu abi zar'in fama jariatu abi zar'in la tabusu hadisana tasbisa wa la tunakisu miratana tangkisa wa la tamla'u baitana tamshisha pelayan rumah Abu Zara mana khadam dia maka apakah maksud dia dia tidak menyebarkan sebarang berita rumah kami dan tidak membiarkan bersempah makanan yang boleh disimpan bahkan dijaga dengan amanah oh, ya. orang gaji dia pun hebat dan dia tidak merosak dan memindahkan makanan kami yang masih baik bahkan diuruskannya dengan jujur dan dia tidak memenuhkan rumah kami dengan sampah sarap membiarkan seperti sarang burung habislah cerita habis satu keluarga Abu Zarak dengan mak dia dengan anak dia kemudian apa nak jadi kharaja Abu Zarin wal autabu tumkhadu falaqiya imra'atan ma'ha waladani laha kal fahdaini yal'abani min tahti khasri khasriha bi rumanatain fatallaqani wa nakaha habis cerita apa dia kata Abu Zarak Isteri Abu Zarak berkata lagi Pada suatu hari Abu Zarak keluar rumah Waktu itu adalah musim memproses susu Untuk dijadikan mentega Maka dia menemui seorang perempuan Yang memiliki dua orang anak Yang lincah bermain-main tombol hulu pedang Di bawah pinggangnya Macam anak harimau dahan Anak dia nakal Maka dia dia berkenal dengan perempuan tadi Dia menceraikan aku Kemudian menikah dengan wanita itu Siapa ke dia? tapi nak cerita oleh kerana suami dia baik walaupun dia bercerai dia masih lagi puji suami ha ini ini orang kena orang perempuan yang baik apa jadi fa nakahtu ba'dahu rajulan sariyan rakiba sariyan wa akhadha khatiyan wa araha alayya na'aman sariyan wa ata'ani min kulli raihatin zawja wa qala kulli ummi zara wa miri ahlaki falau jama'tu kullay shay'in a'tani ma balagha asghar aniyati abi zar'in Selepas daripada dia kena cerai itu maka dia pun berkahwin pula dengan seorang lelaki bangsawan yang mulia Dia menunggang kuda yang kuat tidak kenal penat lelah memegang tombak khatiyan Dia mengajak aku melihat binatang ternakannya seperti unta lembu dan kambing yang sangat banyak Lalu dia berikan kepadaku setiap binatang itu sepasang dan dia berkata kepadaku makanlah wahai Ummu Zara dan berikanlah ia sebagai hadiah kepada keluargamu sekiranya aku kumpulkan jadi dia bagi hadiah kata di Ummu Zara sekiranya aku kumpulkan segala perkara yang dia berikan kepadaku masih tidak sampai sebekas kecil yang diberikan oleh Abu Zara maknanya orang perempuan ni ke mana-mana pun walaupun ada suami baik yang kedua dia tetap akan mengingati yang pertama ha, itulah masalah dia panjang tak panjang cerita ni panjang Nabi dengar Aisyah duk cerita ke dia bila habis cerita sebelah orang ni maka Nabi pun jawab qalat Aisyah tu Aisyah kata apa faqala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar Nabi kata hey Aisyah aku ni bagi engkau seperti Abu Zarak bagi Ummu Zarak mana aku denganmu seperti Abu Zarak dengan Ummu Zarak hadis ini diriwayat oleh Imam Bukhari rahimahullahu taala cuma dalam riwayat lain kata tapi dia cerai aku tidak cerai itu nabi kita talik kepada cerita Aisyah radhiyallahu anha tulis pelajar-pelajar untuk maklumat cerita hadis ini masyhur dengan nama hadis Ummu Zara hadis Ummu Zara Imam Bukhari riwayat begitu panjang nak nak cerita kepada kita tentang apa bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melayani isterinya sampai dia boleh dengar cerita lagu ni sampai sampai apa ni sampai habis jadi uh, para ulama Islam ramai yang menulis kitab khas dia ambil cerita sebelah orang ni dia tulis sebuah kitab contohnya kitab Buriyatur Raid lima tadammanahu hadis Ummizar min al fawaid siapa dia tulis Al-Qadiyyat Al-Qadiyyat tulis sebuah kitab nama dia Boyatul Ra'id lima tadam hadis ummi zara' al fawaid yang di tangan saya ni ada sebuah kitab lagi saya ambil gambar kitab dia syarhu hadis ummi zara' tengok ni sebelah cerita tadi tu dia boleh tulis kitab sebanyak 260 muka surat syarah kepada cerita tadi kalau kita baca kitab ni salah satu oh panjang cerita pula kitab ni ditulis oleh Al-Imamul al Al-Lamah Jamaluddin Muhammad bin Abi Bakar al ashhar Al-Syafi'i yang meninggal pada tahun 991 tengok syarah pada hadis Abu Zanak saja 300 muka surat subhanallah kita baru dengar cerita malam ni baru Alhamdulillah ala kulli hal sempat lagi kita dengar cerita tamaklah cerita Ummu Zara' kita balik pada cerita bab yang lain pula bab yang ke-39 ha, dengar ni pelajar-pelajar semua hak ni hak bahagian pelajar hak, ni hak sana bahagian mak dengan ayah hmm. ha. yang ni bahagian ibu dengan bapa ini kita masuk kepada bahagian ibu dan anak-anaknya sekali bab yang ke-39 babu maja'afi naumi rasulillah sallallahu alaihi wasallam bab ia menyebut tentang gaya tidur Rasulullah bagaimana Nabi kita tidur nah, mari kita belajar malam ni kita belajar belajar tidur eh? macam nak tidur cara cara Nabi ataupun ikut sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. hadis yang pertama dalam bab ini hadis asal dia 255 dalam terjemahan 244 iaitulah hadis uh, عن البراء بن عازب رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم كان اذا اخذ اخذ مضجعه وضع كفه اليمنى تحت خده الايمن وقال ربي قني عذابك يوم تبعس عبادك تنق من البراء بن عازب bahwa النبي صلى الله عليه وسلم apabila dia tidur ha. ni pelajar ni macam Nabi kita tidur dia meletakkan tapak tangannya yang kanan di bawah pipinya yang kiri dan baginda berdoa salah tu maaf pasuk pelik tulis wada salah tu terjemahan ni Wada'a kaffahu al yumna tahta khaddihi al ayman nah tengok Meletakkan tapak tangannya yang kanan Di bawah pipinya yang kanan Tulis kanan dulu. Kitab tu salah salah cetak Betul pelajar-pelajar kita ya. Ada kitab betul semua Yang kanan Macam mana Tengok gini Nabi kita tidur Dia tidur mengiring Atas uh, usuk kanan Gini Sini Tangan kanannya tak bawah pipi ini. Tidur mengiring Pandai tidur malam ni kita kena musyrih kena pergi tengok pelajar-pelajar macam mana dia tidur tidur ikut cara Nabi ni eh? gaya Nabi tidur tidur atas rusuk kanan tangan ni duduk bawah pipi kanan tidur gitu ha, baru dia tenang yang pertamanya kita tidur macam ni banyak kelebihan dia rehat dia punya jantung dia bergerak dengan baik dan kain dia tak terselok tapi kalau tidur melentang gini masalah besar Nah, mudah trackak kain macam macam benda Tapi kalau tidur macam ni selamat. Selamat kata? Ha, Nabi ajar ni cantik semua. Kemudian bila Nabi nak tidur dia baca, ah ha, ikut semua. Rabbi qini azabak. Qini Yauma tab'asu ibadak. Rabbi qini azabak. Yawma taba'asu ibadak ha, Maknanya wahai Tuhanku Peliharalah diriku daripada azabmu pada hari Engkau bangkitkan semula segala hambamu ha, Ini kita minta Supaya Al Nabi Allah Ta'ala selamatkan kita ha? Di mana? Daripada azab pada hari kiamat Cantik bacaan ini Nah, ha, Pandai dah nak tidur Macam mana? Tidur belah kanan dan letak tangan kanan bawah pipi kanan hadis yang kedua dalam bak, bak tidur ni ada juga lapak riwayat kata waqal yawma tajma'u ibadat tadi kan yawma tab'asu ibadat ada riwayat kata yawma tajma'u ibadat pada hari engkau kumpulkan semua hamba mu ayo okay, kemak lah sama ya maknanya sama tapi lafaknya berlainan حديث الثاني حديث عن حذيفه رضي الله عنه عن حذيفه رضي الله عنه أبو بوريي كان النبي صلى الله عليه وسلم اذا اوى الى فراشه قال Daripada Huzaifah radhiyallahu anhu. Berkadi dia berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila Nabi hendak tidur, baginda membaca ah ha, ikut semua. Allahumma Allahumma bismika bismika amutu amutu wa ahya wa ahya Allahumma Allahumma bismika bismika amutu wa ahya nah, ha, siapa ingat kata kalau tak ingat kita hantar balik ke pasti mula nak eh, di pasti apa doa kan baca apa kata Allahumma, Allahumma bismika, bismika amutu, amutu wa, ahya. wa ahya ingat dah ha. kalau tak ingat tangan tidur oleh ni. Nak hafal doa tu wa iza istayqaza apabila bangun apa jadi qal apabila bangun daripada tidur dia kena baca doa ni ha ikut alhamdulillahillazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nushur ha cuba kata aqi yana ba'dama amatana wa ilaihin nusur ingatlah alhamdulillah ha, bangun tidur baca doa hadis ni sahih di oleh imam bukhari jadi makna dia cantik tengok ni makna dia bismika amutu ahya ya allah dengan nama-Mu aku mati dan aku hidup makna mati tu kita tidur tu macam mati kan tak sedar, tak khabar ingat apa benda dan bila kita bangun daripada tidur kita baca Alhamdulillahillaziahiyana ba'dama amatana wa ilaihi nusyur segala puji bagi Allah yang menghidupkan kami setelah dia mematikan kami dan kepadanya tempat kembali nah, jadi kita kena ingatlah kita nak kembali kepada siapa? kepada Allah nah, jadi ambil kesimpulan hadis yang pertama tadi bila kita nak tidur apa kita kena buat? tidur di sebelah kanan letak tangan kanan di bawah pipi kanan kemudian dia baca doa ha, doa yang pertama tadi ringkas doa yang kedua pun ringkas juga dua-dua tu boleh ingat belaka insyaAllah apa kata tak boleh ingat ni rugilah dia kan hadis yang ketiga hadis yang ketiga dalam bab ini عن عائشة رضي الله عنها قالت كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا اوى الى فراشه كل ليلة جمع كفيه فنفث فيهما تنقوا ما هو من عائشة رضي الله عنها berkata رسول الله صلى الله عليه وسلم Apabila datang ke tempat tidur untuk tidur pada setiap malam. Ha dengar. Pada setiap malam. Artinya ada ini kita kena buat setiap kali nak tidur malam. Apa Nabi kita buat? Ha? Baginda merapatkan kedua tapak tangannya lalu meniup. Ha gini. Okey, tengok sini. Ambil tangan tak gini. Kita tiup. Uf, tiup. Tiup di tangan. Kemudian summa wa qara fihi ma dia baca pula di tangan dia tu qul huwallahu ahad qul a'udzu birabbil falaq qul a'udzu birabbin nas ingat tak tiga ni ha summa masah bihi ma mastata min jasadhihi ia bada bihi ma ra'sau wa wajahu wa ma aqbala min jasadhihi yasna'u zalika 3 marat Mula, tengok ni ambil tangan sini tak tangan rapat tiup dulu tiup tangan kemudian kita baca keluar Allah Ahad sampai habislah. kemudian baca kul a'udzu rabbil falak sampai habis kemudian baca kul a'udzu rabbil nas sampai habis kemudian nabi kita menyapu keduanya pada tubuhnya sedapat yang mungkin memulakan menyapu dengan keduanya pada kepala je mukanya dan bahagian depan tubuhnya ha, sudah kita baca tadi kita tak tangan atas kepala ni sapu sabu, tubuh kita ni setakat mana sampai kalau tak sampai tak payahlah panggil kawan pula sapu belakang aku ni ha, tak payah tak payah cukup ni ah, kita ada depan sapu dah ha. baginda sallallahu uh, alaihi wasallam melakukan sebanyak tiga kali ha, tiup pula baca pula sapu pula tiga kali buat boleh ha, jangan tidur malam ni kecuali kita beramal dengan sunnah Nabi ni yang pertama yang pertamanya ikut sunnah boleh pahala ke tidak? boleh pahala yang kedua kita nak jaga tubuh kita ni daripada diganggu gugat oleh oleh siapa? oleh makhluk-makhluk makhluk mana? makhluk halus ke? makhluk asing ke? apa makhluk pun dia tak kacau kita ini ha, dok ni kau dok takut, kau tu takut ani. Lepas tu duk kata kain, kata, apa ni azimak tangkal, karut belaka tu. Itu khurafat belaka tu kan. Ha yang kita buatnya kita sudah ada di sini. Hmm. Jadi yang pertama sekali bila kita sapu semua tubuh kita tu berkat jaga daripada syaitan dan kita juga jaga daripada binatang-binatang yang yang menggigit. Ha. Boleh buat dah boleh buat amal insyaAllah eh? buat kena, kena praktis ha, nah, jadi abang-abang yang besar ni tengok adik-adik dia ni belajar cara nak tidur malam ni boleh hadirah hadis yang seterusnya belajar lagi Ani bni Abbasin radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nama hatta nafakha wa wa nama fa atahu bilalun fa azanahu fa qama wa salla wa lam yatawadda wa fil qissatun wa hadis daripada ibnu abbas bahawa nabi kita tidur hingga berdengkur ha, nabi kita ada dengkur dia Krak bunyi jadi tak boleh kalau kita bunyi dengkur tu jangan marah apa ni berdengkur memang orang tidur dia kena berdengkur barulah dia sedap duduk orang sebelah dia pun tenang molek kalau salah suami mati esok pun duduk ingat ke dengkur tu lah hmm, tak ada lah tukar dengkur kita ni itu kenangan manis wakana izanama apabila nabi kita tidur berdengkur dia Maka Bilal tiba kepadanya lalu diberitahu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam waktu solat. Bila mari ya Rasulullah solat dan nak masuk waktu dah ni. Apa jadi? Faqama wa salla wa lam yatawadda. Nabi kita terus bangun dan bersolat tanpa wudu. Ah, sudah. Boleh dah kalau kita tidur keroh-keroh sini. Orang azan kita bangun. Allahu akbar. Boleh? Hah? boleh jawab dia nya kabayan ahlul ilmi min khususiyatihi tulis kat kitab tu tanda pelajar-pelajar yang ada kitab hadis ini khas untuk nabi saja nabi je boleh buat macam ni tidur siapa berdengkur bila mai waktu azan bangun terus solat nabi je boleh kita kalau buat juga tak sah solat sebab kita punya tidur membatalkan wudu ni kalau tidur berguling ni patah tu. ha, nah, kalau tidur orang panggil tidur sandar tu lain tidur sungguh ni patah tu. tanda di kita lama mau kata ni ada hadis hadis Bukhari ni tak kita tak si beramal dengan dia ha, huh. beramal dengan dia pakai bangun tawib wudu nah, jangan tak boleh itu dia panggil fiqh sunnah jadi ulama mengatakan apa min khususiyatihi sallallahu alaihi wasallam sebab sebab apa khususnya ha? Huh? sebab Uh, dalam hadis lain Nabi kata apa? Inna ma'syarul anbiya tanamu ayununa wala tanamu qulubuna. Nabi kata kami kami ni para nabi matanya tidur tapi hati tak tidur. Hai. Dengar tak? Nabi kita kelebih dia macam mana? Mata dia tidur, hati dia sedar. Mana hati dia jaga? Tak. Kita ni mata pun tak tidur hati pula tidur dah tak tahu apa tahu tak tahu kita belajar apa malam ni duduk memikir ya Allah apa dia benda pasal hati tidur ngaji mata jelek hati tidur ini bahaya ni bahaya ke tidak bahaya berapa ramai orang pergi dengan kuliah ceramah begini berapa you ustaz ceramah kerana ceramah tak sudah-sudah ceramah ni orang balik rumah isteri dia tanya abang belajar apa tadi dia duduk memikir beleng. akhir sekali adalah cerita nakah ustaz buat oh dia ingat oh ilmu hak ajar satu jam tadi tak tahu ke mana huh. cerita nakal, hak ingat ilmu tak masuk lah itu dia panggil hati tidur mata celek nah, para nabi pasal apa tak patah wuduk dia tidur sebab mata dia tidur hatinya celek Allahu Akbar yang terakhir sekali dalam dalam bab ini uh, An Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idha awa ila firashi qal alhamdulillahillazi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakan mimman la kafi lahu wa la mu'wi Daripada Anas bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama apabila datang ke tempat tidurnya untuk tidur, bagi dia berdoa ha, ikut sekali doa ni kata <tormati> Alhamdulillahillazi <gallizhi> at'amana <tormati> wa kafana wa awana <tormati> fa kam <tormati> mimman la kafiyalahu wa la mu'wi sebab dia ingat doa ni boleh upah Pujian itu bagi Allah yang memberikan kepada kami makanan dan minuman Serta memberi kecukupan dan perlindungan kepada kami Maka betapa ramai mereka yang masih tidak men, tidak pencukup Yang tiada pencukup dan tiada pelindung baginya Jadi berapa ramai manusia hari ini Tak ada makanan, tak ada tempat tinggal eh, tak, ada, tak ada perlindungan, macam-macam tak ada Itu nyanyi dia macam itu satu lagi hadis penutup bab An Abi Qatadah radhiyallahu an Anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza arrasa bilailin ittaja'a ala shiqhi al-ayman wa idza arrasa qubaila as-subhi nasaba zira'ahu wa wada'a ra'sahu ala kaffihi dengar Daripada Abu Qatadah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila hendak tidur pada waktu malam berbaring di atas rusuk lambungnya yang kanan ha. bila nak tidur malam Nabi kita tidur sungguh tidur atas rusuk dia yang kanan macam tadilah letak tangan bawah pipi tadi dan apabila baginda nak tidur sedikit sebelum subuh lepas dia tahajud panjang dia rasa penat dia tidur sekejap sebelum azan subuh kita boleh tak tidur sekejap sebelum azan subuh boleh ha? ha. boleh bangun buka 8 jawab dia tak Nabi kita dia rehat sekejap maka baginda mendirikan lengannya kemudian meletakkan kepalanya atas tapak tangan dia tak tidur tak tidur baringlah. dia tidur gini ya tukak duduk gitu tidur ha, tukak dengan siku tidur gini sebab kalau tidur gini mudah sedar kan orang azan selip mata kita pun kalau mengantuk sangat tengah tengah masjid ni tidur tukak dari kalau tak tukak nyaya dia berayu konyang-konyang sini nah akhir sekali rebah tak tahu mana jadi kalau tukar ni gagah sikit je. Tamatlah perbincangan kita dalam bab tidur gaya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidur dengan bacaannya dengan caranya insyaallah kita akan sambung dalam bab yang ke-40 babu majaa fi ibadati rasulillah sallallahu alaihi wasallam dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika Asyhadu an la ilaha illa anta astagfiruka wa atubu ilaih. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.